KPM. Senangnya dalam hati dapat cairkan coklat. Eh wah nyanyi pula dia. Dapat pula. Uh oh, wanginya bau coklat ni kita lihat sikit. Uh oh, cairlah. Nak buat apa tu Irfan? Eh, cikgu, saya macam biasalah tengah cuba untuk cairkan coklat ni. Saya rasa awak melakukan kesilapan Irfan. ni. Kesilapan dekat mana? Sebetul dah ni, cikgu coklat tidak boleh dipanaskan secara terus. Mana ah. bahagian bawah periuk double boiler tu? Ah, yang ni. Ah itu yang patut digunakan bersama dengan periuk bahagian atas. Oh iya ke? Kena masukkan sekali dan gunakan dua-dua. Lah cikgu, saya minta maaf saya banyak yang saya kena belajar dengan cikgu ni. Ya. Kalau macam itu, boleh tak saya nak masuk kelas cikgu? Jom ikut saya masuk kelas. Ah, Okey. Ha kena belajar lagi ni banyak. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Menengah Atas di Didik TV KPM bersama saya pengacara anda, Irfan Syahmi. Kenapa Irfan berpakaian seperti ini? Pastinya hari ini kita akan belajar berkenaan dengan mata pelajaran pemprosesan makanan tingkatan 4. Jadi, kita bawakan seorang guru yang banyak pengalamannya, 18 tahun. Kita persilakan Cikgu Syahril Azizi Ibrahim dari SMK Tenang Station Johor. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Sihat ya cikgu? Sihat. Ah cikgu nampaknya bertenaga dan kita nampak pakai macam sama cikgu ah. Ya. Nak belajar apa hari ni? Kita akan belajar memproses coklat acuan Irfan. Baik dan untuk itu cikgu kita juga ditemani oleh seorang juru bahasa isyarat. Kita persilakan cikgu Roshahidah Zulkifli dari SK Pendidikan Khas Kuantan. Pahang. Terima kasih cikgu kerana bersama kami untuk episod hari ini. Tadi Cikgu dah cakap kita nak tahu cara untuk proses coklat. Betul. Jadi, tak perlu melengahkan masa. Jom kita mulakan kelas kita. Baik, terima kasih Irfan. Sama-sama. Okey. Dalam mem memproses coklat acuan Irfan, kita mestilah mengetahui bahawa kita mesti tahu dan mengenali bahan mentah yang akan digunakan sepanjang memproses coklat acuan. Mm -hmm. Okey, kalau boleh kita lihat dekat slide, paparan slide, kita akan gunakan dua bahan sahaja, iaitu couverture susu. Baik dan juga bertih beras atau konflik hancur atau kekacang. Maksudnya, nombor dua ni bahan nombor dua ialah bahan yang boleh dipilih oleh murid. Hmm, cikgu, ha. kalau dekat depan Ifan ni, yang mana satu kawasan susu? Kawasan susu yang dalam bentuk bulat tu Ifan. Oh, yang ini. Boleh Ifan tunjukkan kepada kamera? Boleh Ifan. Okey, ini adalah kawasan susu nama dia. Ha. Baik, ini bentuknya bulat-bulat seperti duit shilling. Yeah. Yang kedua, kita ada beti beras. Kalau Ibu Lifa tunjukkan, ini adalah bahan mentah yang seterusnya. Okey, beti beras. Dan lagi kita ada apa lagi, Cikgu? Uh, kacang badam. Kacang Saya badam kacang. yang ini. Ha, rupanya begini. Dan lagi satu kita ada? Dan hancur, hancur ni cikgu. Ya, yang telah di kacang badam yang telah dihancurkan ni Baik, Infan. ini adalah bahan mentah yang terai untuk kita guna pakai pada hari ini. Seterusnya cikgu? Okey, saya teruskan lagi Fan. Okey, uh, semasa memproses coklat acuan selain daripada bahan mentah yang kita gunakan, uh, alatan juga sangat mempengaruhi dan sangat penting uh, dipilih dengan tepat dalam menghasilkan coklat acuan. Mm -hmm. Oleh itu, boleh didaftar senarai alatan yang digunakan adalah seperti mangkuk Baik. Saya rasa Ifan kenal ni mangkok kenal sudut okey acuan coklat ifan acuan coklat di yang digunakan uh, seperti yang tertera di depan tu yang ini cikgu ya betul oh. ifan oh uh, untuk mata pelajaran cikgu berapa jenis acuan coklat yang ada sebenarnya acuan coklat ni pelbagai ifan uh -huh. coklat Acu, uh, acuan coklat memang pelbagai bentuk Baik. dan juga ia dibuat dalam pelbagai material ataupun bahan uh -huh. seperti plastik ataupun uh, bahan keras. Bahan keras. Ah, uh, jadinya okay. dia sedang untuk diproses nanti Irfan. Okey. Uh, alatan seterusnya adalah periuk double boiler Irfan. Ah, yang Irfan salah tadi cikgu. Yeah. Patutnya Irfan kena masukkan macam ni. Ha, inilah patutnya. Okey, kalau kita nak uh, kacau ataupun cairkan coklat. Tepat kalau tadi kita asingkan salah cikgu eh? Uh, memang salah. Memang salah. <laughs> Dengar tu murid. -murid. Okey, yang ini cikgu kita panggil apa? Itu mais uh, alat tensiusnya kalau kita boleh di situ ialah pelepah. Pelepah. Pelepa, okay. eh untuk uh, dan juga <tuh> kalau boleh senarai lagi inkubator tu untuk mengeraskan coklat, uh -huh. pisau. Okey, pisau tu untuk meraciklah coklat bagi dia cepat mencair. Okey, papan pemotong ni kita gunakan adalah untuk memastikan bahawa uh, coklat tadi dapat diracik atau dihancurkan dengan baik. Termasuklah dengan bahan seperti kekacang uh -huh. uh, dan juga uh, konflik tadi eh dan kepingan mama. Kepingan mama pun sangat penting dalam memproses coklat acuan. Di mana kepingan mama tersebut dapat menurunkan suhu ke suhu yang dikendaki dalam memproses coklat acuan. Uh -huh. Menurunkan suhu, cikgu? Ya, menurunkan suhu. Sebab tadi kita dah panaskan. Betul. Bila coklat tu dah panas, kita nak coklat tu dalam keadaan stabil, uh -huh. coklat perlu diturunkan suhu dia. Kita guna mama ni, cikgu? Ya, kepingan mama. Sebab sejuk, kan? Ya, sejuk. Ha, faham, Sifatnya sejuk. itu ha, kena fahamlah dan kalau ikutkan kuali atau ketuhar eh kuali ini kita gunakan untuk mem memanggang atau menyangai eh badam sebab badam ni belum mentah dia mentah belum masak lagi. lagi kita tak boleh gunakan badam yang mentah, mentah terus Betul. jadinya murid-murid kena gunakan kuali dalam memanaskan atau memanggang menyangai kacang badam tersebut ketuhar ni macam biasalah jalan terakhir untuk kita mudah panaskan bahan mentah tersebut. Okey, sudip, termometer digital, lepas tu kita ada dulang, mm -hmm. uh, water heater. Water heater ni kita gunakan sebab kita nak membasuh atau kita nak mendapatkan air panas tu. Baik. Dalam memproses coklat, air panas sangat penting. Sangat penting. Kalau tak yeah. macam mana nak cari cikgu coklat kita. Yeah, ya, betul. Penimbang digital untuk menimbang, sarung tangan plastik macam biasalah. Sepanjang memproses, kita mesti menggunakan sarung tangan plastik. Alat pembersihan ni, uh, Ifan ialah Uh, sabun sabun yeah. okey PPE ni fan yang Ivan pakai tu oh ini lagi PPE dari atas sampai bawah okey ya atas kita guna apa cikgu penutup kepala yang ini yang Ivan tengah pakai ni yang ni adalah dalam bahasa Inggeris lab coat lab coat yeah. ataupun kod makmal lah ya yeah. uh -huh. uh, lain tu alatan tu uh, iaitu uh, sajalah alatan yang digunakan untuk memproses cuan 25 baik dah tahu alatan atau bahan seterusnya cikgu Okey, fungsi alatan kalau kita boleh lihat di sini fungsi alatan kalau yang kita boleh tengok fungsi pertama pelepa coklat menggaulkan coverture okey supaya dia coklat tadi cair. cair. Okey, seterusnya acuan coklat kita nak bentukkan coklat. Lepas tu periuk double boiler mencairkan coverture susu. Okey, scraper menyepuh coklat dan meratakan coklat di atas permukaan acuan dan kepingan mama atau marble slab kita gunakan fungsi dia adalah untuk mengalas atau untuk menyepuh coklat. Uh, termometer ini menyukai suhu dan akhir sekali peti sejuk atau chiller ataupun inkubator mm -hmm. dalam istilah bahasa pemprosesan makanan lah dan tujuan dia fungsi adalah untuk mengeraskan coklat. Itu saja Fat. Baik, terima kasih cikgu atas pengenalan kepada topik kita hari ini iaitu memproses coklat acuan. Nampaknya kita akan buat pelbagai aktiviti tapi kita akan berhenti berehat seketika kembali selepas ini dalam diri TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Inilah dia slot menengah atas di Didik TV KPM. informasi bersama dengan Cikgu Syahril di sini untuk kita belajar memproses coklat acuan. Hmm, sarung tangan pun dah pakai. Jadi Cikgu jom kita mulakan. Baik, terima kasih Ifa. Sama-sama. Okey. Kita teruskan lagi pengajaran kita pada petang hari ini iaitu dengan yang pertama adalah menyediakan bahan mentah dengan sukatan yang tepat. Okey, bila kata menyimpan menyediakan bahan mentah dengan sukatan tepat murid-murid kena menyediakan bahan tadi dan juga memastikan bahawa bahan mentah yang dipilih adalah segar dan berkualiti ha, kalau tidak nanti produk tidak dapat meni, uh, dapat mencapai standard yang diinginkan lah hmm. dan seterusnya menimbang dengan tepat macam mana nak menimbang dengan tepat Mari saya tunjukkan cara menimbang dengan tepat. Silakan cikgu. Okey, baiklah. Cikgu ke sini bersama Semasa Irfan. menimbang bahan mentah dengan tepat, pastinya murid-murid tahu apa ini alatan yang akan digunakan mm -hmm. iaitu alatannya adalah alat penimbang bila alat penimbang murid-murid kena tekan uh, button on button on okey okey button Baik. on lah bila kata nak timbang dan mesti menggunakan mangkuk bila letak mangkuk mm -hmm. bermaksud ada bacaan betul bila ada bacaan kena tekan laras kosong. sifar kena laras sifar sifar laras sifar, eh, sifar eh. okey okay. bila dah sifar Murid-murid, seterusnya dah sifar. murid barulah menimbang bahan yang diperlukan hmm. dalam amali tersebut. Sebagai contoh, nak menimbang kacang badam yang, yang dihancurkan. telah dihancurkan. Murid-murid masuklah timbang. Okay. Timbang dengan baik. Berapa gram cikgu? 25 gram. 25. Pastikan bahan yang ditimbang ditimbang dengan tepat. Hmm. Okey. Bacaan pun dah tepat. Bila bacaan dah tepat? Murid-murid dah boleh angkat mangkuk dan letak di tepi, Ifan. Okey. Dan tekan semula butang off. Oh. Okay. Bermaksud selesailah proses menyediakan bahan mentah dengan betul. Dengan tepat. Tepat ya. dan betul. Okey. Ha. Cikgu, boleh Ifan cuba, cikgu? Boleh, Ifan. Silakan. Okey, sekarang ini Ifan cuba nak timbang uh, bertih beras. Betul. Hmm jadi oh. ifan kena masukkan ke dalam mangkuk dulu. Boleh pakai yang sama cikgu? Boleh boleh okay, boleh okay. boleh. Okey okey. Baik pertama sekali cikgu cakap kita kena tekan butang on dulu cikgu ya. Ya betul. okey dah on. Lepas tu kita letakkan mangkuk dulu. Betul. Okey letakkan mangkuk. Selepas itu cikgu pepasteut ki ada bacaan tekan, kan tekan, ada bacaan Aha. kita nak pastikan bacaan tu tepat okay. kita tekan semula tekan uh, bacaan sifar bacaan kosong sifar tekan balik di sini cikgu sebelah oh kanan. di unit yeah. ni yeah. okey baik uh, apabila bacaan telah menunjukkan sifar murid-murid uh -huh. dah boleh menimbalah ifan lah okey ah, ini ifan murid saya ha betul lah tu ifan dekat sebelah ni sebagai murid lah <laughs> ifan akan <laughs> masukkan berte beras yeah. uh, 25 25 gram. gram. okey pakang Masukkan dulu. Ya. Yeah. Okey. Kena tengok, uh, kena lihat bacaan, Irfan. Lihat bacaan, ha, ya? lihat bacaan. Dah capai, Irfan. Irfan dah boleh. Angkat. Ah. Okey. Baik, cikgu. Dah 25 gram. Okey, jadi Irfan akan angkat dan letakkan di tepi. Yeah. Lepas tu kita kena off balik. Off balik. Baik, selesai. Oh, itu cara nak menimbang yeah, sebenarnya. Ya, itu kan. cara nak menimbang, Irfan. Baik, Mudah, baik. kan? Okey, jadinya termasuklah bahan-bahan mentah yang lain seperti coklat ataupun konflek hancur betul, ya? ataupun uh, apa tu kacang badam ataupun tadi uh, iaitu bertiberasadilah. Dan kita dah menimbang semua bahan mentah. Apa langkah seterusnya adalah kita terus mencairkan coklat. Itu langkah pertama uh -huh. dalam memproses menggunakan kaedah yang betul. Okey, langkah pertama adalah mencairkan coverture pada suhu 45 darjah Celsius secara double boil. Seperti yang Ifan guna sekarang. Okey, okay, yang okay. ini cikgu ya? Ya. Hmm. Ha, sekarang ni coklat dicairkan. Kalau ikutkan, Baik, cikgu. Ha, saya coklat ni kena pastikan cair lah. Dah cair, lepas tu murid-murid dah cair, barulah murid akan berhenti lah. Hmm. Berhenti dari segi uh, dalam memproses ataupun mencairkannya. Jadinya bila dah coklat dah cair, apa yang murid perlu buat adalah murid kena tutup api. Tutup api dulu. Tutup api jangan dapur, biarkan terbuka. jangan biarkan terbuka. Lepas tu barulah murid-murid kena angkat. Uh -huh. Angkat piuk double boiler ni dan lap. Okey, sebab dalam tu ada air kan? Ya, dalam ada air. Uh -huh. Lap dan bila lap, letak di sini, Hifan. Di atas permukaan mama. Ya, atas permukaan mama ni. Supaya kita akan nampak ini dah sedia untuk diproses. Baik. Ah, Jadi, sedia untuk diproses. Uh, bahan mentah tadi kita dah ada tadi Ifan. Contohnya Betul, kacang badam. Bila kacang badam tadi dah sedia, kita, sebelum uh, nak meletakkan kacang badam di dalam coklat yang telah dicairkan, murid-murid perlu menuang separuh coklat. Separuh coklat dia di dia atas kepingan mama. Okey, okay. baik lebih kurang separuh. Ya, lebih kurang separuh. Seterusnya, seterusnya murid-murid kena Okey, silakan cikgu. Kena menggunakan scraper. Uh -huh. Scraper tersebut perlulah mengaut dan timbun. Proses kaut dan timbus. Kaut dan timbus, Ya, ikut. kaut. Okey. Oh, okay. Ini, dia macam inilah. Apa ini kepada yang, dengan proses ini cikgu? Proses ini adalah untuk memastikan coklat tadi dapat dihasilkan dalam uh, rupanya berkilat. Berkilat. Ah, ah, okay. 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 Ah. Ah, kalau tengok Ifan boleh nampak sekarang coklat yang diletakkan di atas kepingan. Ini namanya proses penyepuhan Ifan. Oh okay. ini, ah, dah ini dah nama penyupuan. proses penyepuhan. Hmm. Bila coklat tadi dah mengeras macam ini okay. masukkan satukan semula. Sebab itu kan kita semula. letak macam ini. Satukan semula okay. ke dalam separuh coklat yang tidak disepuh tadi. Mm -hmm. Kita masukkan semuanya. Masukkan semua okey kita ambil balik. semua ambil semua, balik. Ambil, uh, semua ya. di atas permukaan mama yeah. tadi. Okay, Dan permukaan kepingan mama ni uh -uh. pastikan mesti bersih. Bersih iyalah yeah. kalau buat kerja tu kena bersihkan mesti pula. Mesti bersih eh. Ah uh -huh. ha, dah bila bersih pastikan bersih, Fan. macam saya buat ni. Ah uh -huh. ha, bila saya dah buat macam ni sebab tu saya letakkan uh, periuk double boiler ni di atas kepingan mama, mama mm -hmm. supaya dia tak jatuh dekat kawasan yang lain lah. Baik, cikgu. Okey, bila dah kau licin macam ni, Fan. Okey, dah settle, hmm, dah licin selesai. Dah cikgu eh. buat. Ha, ha. Nah, ya, dah selesai. Kemas. Eh. Cuba bantu saya, Irfan. Okay. Gaulkan. Gaulkan lagi, ya, cikgu. Ya? Gaulkan, gaulkan keseluruhan coklat yang belum disepuh okay. dan coklat yang yang sudah disepuh supaya dia sebati. Supaya sebati, cikgu. Ya, supaya sebati. Cikgu boleh saya tanya, ya. uh, berapa suhu yang kita akan gunakan untuk proses yang ini, okay, cikgu? Proses ini adalah untuk kita kena capai 25 hingga 26 darjah Celsius. Okey, faham. Ya. Bila Baik. kita dah satukan coverage tadi uh -huh. yang disepuh sepor dia sepor, ifan pun dah kacau. Okey dah kacau cikgu. Kita teruskan lagi dengan dengan seterusnya iaitu mencampurkan badam tadi yang kita telah timbang. Ah, Okey Ifan, okay. saya masuk je. Masukkan je, Saya Masukkan. Ifan gaul. Gaul lagi. Ah, gaul ah, kita je. gaul. It's go hmm. not lagi kelas ah, dengan cikgu. Tak apa buat coklatlah. Okey. Okay. Lepas Ifan dah gaul ni cikgu, dah okay. sebati ni, sebati. Hmm. Okey, apa yang alatan yang perlu kita ambil seterusnya okay. adalah Ifan? Acuan. Kita ambil acuan pula. Okey, silakan acuan cikgu. Acuan tu kita letak di atas kepingan marmar. Oh. Hmm. Okey. Kita letakkan di atas kepingan marmar. marmar. Okay. Okay. Di bahagian tengah. Okey, baik. Setelah kita letakkan di atas kepala mama. Murid-murid bolehlah terus menuangkan terus ke dalam acuan. acuan. Okey. Okey, penuhkan acuan tersebut, Ifan. Baik. Penuhkan dulu dengan perlahan. Ini nampak sedaplah cikgu okay. coklat ni. Okey, sabar Ifan, sabar. Sabar, sabar. Okey, belum dah <laughs> okay. siap lagi. Apabila dah diletakkan tu, <laughs> okey. Okay, kita perlu hentakkan acuan tersebut. Kenapa cikgu? Apa kepentingan proses hentakan okay. acuan ini cikgu? Pentingnya proses menghentak acuan tersebut adalah untuk memastikan coklat tidak bergelembung udara dan memastikan jangka hayat coklat lebih lama. Baik. Ha. okey kita. Jadi hentak kita dulu. kena ketuklah. hentak-hentak eh. Airnya menghentak. Menghentak. Hentak. Cikgu boleh F nak cuba? Boleh, ha. boleh. Silakan Ifan. Ifan sebagai ya. murid cikgu nak cuba juga lah. Ya, menghentak. boleh cuba. Okey, berapa banyak kali yang kita okay. nak hentak tu? kalau Ifan ketuk tu, kalau Ifan nengok ada tak gelembung udara tu naik ke permukaan atas. Ha. Kalau ada naik permukaan atas okay. bermaksud masih ada lagi gelembung udara berlaku. Jadi teruskan Ifan. Oh, teruskan, teruskan lagi. Perlahan-lahan. Oh, dengan perlahan-lahan. Ha. Okey, betul Ifan. Jadinya, okay. Ifan dah buat tu dah bagus dah. Kia ya, dah betullah. Bila dah hentakkan acuan tadi, kita menggunakan scraper. scraper. Scraper ini dan kita scrap. Scrap eh. Kita sekali jalan. Scrap dia. Supaya permukaannya ialah licin. Licin. Okey. Licin, okey kita terbalik terbalikkan lah Ifan eh. Kan, eh. Terbalikkan sebab uh, acuan ni uh, plastik mm -hmm. dia lembut sikitlah. Baik. Okey, jadinya kita tak nak ada eko. Ah, ah okay. Kalau ni tengok sini eh. Okey, tengok saya buat macam mana. Okey, silakan cik. Okey, jadinya kita ada dua kan? Mm -hmm. Lebih kalau dua tu kita lebih mudah. Okey. Masukkan semula, Masukkan semula lebihan tadi. Kita scrapkan dia. Dah licin macam ni, Fan. Termasuk dekat kepingan mama, murid-murid dah boleh simpan acuan tersebut ke dalam peti sejuk atau cila atau inkubator. Mm -hmm. ha, jadinya, uh, dia perlu dikeraskan. Barulah uh, langkahnya selesai. Okey, Cikgu. Yeah. Dan kalau kita nak simpan dalam inkubator cila atau peti ais, berapa lama masanya? dalam sekitar dalam sekitar 30 minit ke 30 minit ha, 30 okay. minit ataupun dalam coklat dah keras kita dapat lihat nanti di bawah permukaan dia kita nampak dia dah melekang ataupun mm -hmm. nampak uh, bersih nampak bersih ha. okey baik contohnya cikgu selepas kita dah siap keluarkan daripada inkubator dan sebagainya apa proses yang berikutnya cikgu okey proses seterusnya ialah apabila telah dikeluarkan daripada inkubator, mm -hmm. murid kena menyediakan bahan pembungkusan Okey, barang pembungkusan. Barang pembungkusan dan juga murid-murid kena bersedia dari segi alatan pembungkusan, bahan pembungkusan. Baik, cikgu. Yeah. Okey, untuk segmen ini juga, apa lagi perkongsian cikgu? Cara untuk kita proses coklat acuan. Okey, kita boleh kongsi, eh, ya, Irfan. Eh. Mm. Ya. Kalau macam ini, kita dah simpan. Eh. Ya. Ini dalam bentuk bar. Bentuk bar, okey. Ini dalam bentuk bar. Kita juga boleh membentuk coklat dalam acuan yang bentuknya lebih berbeza. Lah. Baik. contohnya acuan yang berbeza, bentuk-bentuk yang berbeza dan juga saiz yang berbeza. Hmm. jadinya murid-murid tu dapat mencuba bentuk-bentuk yang lain sepanjang kelas yang dijalankan. Baik cikgu. Kita dah dengar banyak perkongsian cikgu cara untuk kita membuat coklat acuan ni. Jadi mungkin cikgu boleh ceritakan dari segi ringkasan cikgu silakan. Okey, baik. Jadinya untuk ringkasan dia ya. Okey, murid-murid bolehlah men, uh, ingat semula bahawa proses memproses coklat acuan ini dimulakan dengan mencairkan kuverture susu. Okey, apabila murid telah mencairkan kuverture susu, murid perlu menyepuh, Irfan yang tadi itu, menyepuh separuh coklat yang telah dicairkan di atas kepingan mama. Betul. Tujuan dia untuk menurunkan suhu coklat. Mm -hmm. ha, itu yang nak pastikan coklat tu berkilat tu. Okey, apabila dah uh, membuat proses kaut dan timbun, okey, proses menurunkan suhu, murid-murid bolehlah menggabungkan semula, menyatukan, menyatukan, menyatukan semula coklat yang telah disepuh dan coklat belum disepuh ke dalam periuk double boiler ini tadi. Baik. Bila dah masuk dah semula, gaul sehingga sebati. Gaul, gaul, gaul. Ha, gaul sebati. Lepas tu barulah sediakan acuan, tuang ke dalam acuan, hentak dengan kuat. Betul. Pastikan tak ada gelombang udara. Selepas gelombang udara dah tak ada, dah okey. Lepas tu barulah gunakan pelepa. Gunakan scraper. Ah, ha, scraper. Ha. Scraper. Rata apa? Rasa. Licinkan. Licinkan permukaan coklat. Hmm. Dan seterusnya, itulah dia dikenali juga sebagai proses membersih acuan. Membersih acuan. Ya, membersih acuan. Okay. Bukan basuh tu, Irfan. Bersihkan sahaja. <laughs> Baik, cikgu. Terima kasih atas perkongsian di segmen ini. Kita dah faham dengan berlanjut cara untuk kita memproses coklat acuan. Jadi, kita ingin berhenti berehat seketika kembali dengan Direktif KPM dengan banyak lagi aktiviti yang cukup menarik selepas ini. Bersama kami dalam slot mendengar atas di Didik TV KPM, Irfan masih dalam proses untuk membuat chocolate acuan bersama dengan Cikgu Syail di sini. Okey Cikgu. Segmen kali ini apa pula aktiviti kita yang seterusnya? Okey baik Irfan. Untuk proses seterusnya, kita masih lagi terus dengan aktiviti memproses mm -hmm. tapi kita terus dalam proses uh, dalam bahagian pembungkusan. Pembungkusan. Ya. Yeah jadinya murid-murid uh, kena tahulah dari segi apa uh, yang perlu dibuat semasa membungkus produk coklat acuan dengan betul. Mm -hmm. Okey, jadinya Ifan sebelum bungkus, murid-murid kena tahu bahan pembungkusan yang diperlukan. Okey. Okey, kalau kita boleh lihat bahan pembungkusan yang diperlukan antaranya adalah cawan kertas. Cawan kertas. Okey, yeah. tunjukkan kepada kamera. Ini adalah rupa cawan kertas. Ya. Yeah. Baik. Cawan kertas diikuti dengan saya teruskan cikgu kerajang emas kerajang atau emas. kerajang aluminium okey yang ha. ini ferangkat baik ini adalah rupa kerajang emas ah, mahal harganya cikgu kan ya mahal <laughs> okey saya teruskan cikgu seterusnya kita gunakan juga bahan percubaan ketiga ialah coklat cavity tree. Coklat Cavity Pavity Tray. tray. Okey, yeah. yang ini Encik Guifan buka dulu. Tunjukkan kepada kamera. Yeah. Ini adalah rupa Cavity Tray tadi. Yeah. Okey, baik. Berikutnya. Dan yang terakhir sekali, kita perlukan bahan pengukusan seperti bekas PVC. Bekas PVC. Ha, bekas PVC. Yang jernih ni Encik Guifan. Ya, yeah, yang jernih tu bekas PVC. Okey, nampak cantik rupanya. Ha. Jernih. Masukkan coklat fum. Memang yeah. cantik. Uh, ataupun pun okay. kita boleh gunakan. Kalau tak ada bekas PVC hmm. tu, kita boleh gunakan kotak kertas PVC. Oh, yang ini. Uh, yeah. Okey, ada beberapa warna yang cikgu bawakan. Yeah. Kejap lagi kita akan tahu cara bagaimana untuk kita bungkuskan coklat acuan kita. Ya. Yeah. Baiklah kita teruslah uh, memproses uh, coklat ni uh -huh. uh, daripada kita uh, keluarkan daripada peti sejuk Baik. ataupun chiller ataupun incubator murid-murid perlulah mengeluarkan coklat dari acuan. Langkahnya sedemikian iaitu menerbalikkan acuan Okey, terbalikkan. dan menghentak acuan di atas kepingan mama ni, di atas permukaan yang rata lah. Di atas permukaan dengan kuat lah. Dengan kuat. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Bila okay, cuba, eh? cikgu. Saya cuba, eh? Okey, okay. silakan. Ha, dah keluar. Okey. Dah keluar tu. Okey, ke depan sikit. Okey. Okey, kalau... Wah, cantik. Ha ya. nah, nampak taifan berkilat tu. Oh. Okey, jadinya kita susun, susun ]lah dulu. Susun dulu cikgu. Susun dulu bagi nampak menarik. Okey. Uh, sementara saya menyusun ni Ifan, hmm. apa kata Ifan cuba keluarkan satu coklat daripada acuan tu. Saya tunggu uh, saya je bila nak cikgu, menilai cikgu nak selesai. Kan? Okey. Yeah. Cikgu nak tahu juga uh, ada tak cara untuk kita melihat sama ada coklat yang ada dalam acuan ini dah sedia untuk kita hentak. Betul, Irfan. Salah main? satu tips atau hmm? kaedah macam mana nak mengetahui bahawa tadi saya dinyatakan 30 minit sudah cukup untuk pastikan coklat itu keras. Betul. Tapi ada lagi skill ataupun teknik yang kita boleh lihat dari segi uh, s on ataupun mata kasar hmm? iaitu dengan cara kita lihat di bahagian bawah okay. macam ni. Bahagian bawah. Bahagian bawah acuan tersebut coklat ini nampak lekang ataupun tak melekat pada dinding acuan. Oh, okey nampak cikgu. Kalau boleh go. tengok sini dekat uh -huh. dalam uh, uh, acuannya ialah ya, dia dah tak melekat, tak melekat dah. Ah, okay. bermaksud coklat ni boleh dikeluarkan daripada boleh dihentak, acuan. Ya, dihentak <laughs> dengan kuat. Bunyinya kasar untuk <laughs> dihentak, tapi betul. Sebab itu kita kena lihat dulu sama ada coklat tadi dah lekang atau belum di bahagian permukaan dinding acuan tadi. Kalau dah kita boleh terbalikkan dan kita Keluarkan. Betul, Ifan. Okey. Baik, okay. Ifan kata dulu. Yeah. Jadi, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Kita ketuk, cikgu, ya? Yeah, ya, saya nak melihat ha. ni. Nak menilai Ifan ni. <laughs> nak kena nilai pun dah. Yeah. Okey, okey. Saya cuba, Eh. Ya. Yeah. Kuat sikit, Ifan. ah. ah. Okey. Fuhh. Oh. Cantik saya cantik, punya bentuk, bentuk daun. daun ya betul daun. Dia berkilatlah. Ha mari kita susun ni fan okay, dulu. Kita susun ha, susun dulu. bagi nampak kemas. Kalau macam saya punya bentuk daun, cikgu coklat cikgu, cikgu punya bentuk apa? Ah ha, ini bentuk separuh bola. Separa bola. Ha, Okey. bola cikgu, kan. Cikgu macam mana kita nak pastikan coklat yang kita hasilkan tadi dalam yeah. bentuk yang macam ni cantik dan juga berkilat? Okey. Hmm. Uh, pastikan uh, kita menyimpan di dalam peti sejuk pada suhu yang tepat. Okey. Okey, suhunya mesti antara 10 5 hingga 10 darjah Celsius supaya hasil ataupun produk tu dapat mengeras dengan baik lah Ifan. Baik cikgu. Dan dalam masa sama acuan pun mempengaruhi peranan. Kalau acuan dia mestilah acuan yang jenis yang keraslah. Yang keras. Acuan ya. keras barulah dapat permukaan coklat yang licin berkilat. Licin berkilat. Yeah. Pastikan acuan tadi keras. Okey yeah. baik cikgu. Kan, cikgu. Takkan kita nak tengok macam ini cikgu. kan Ifan, kan? Ada lagi benda yang tak settle ni cikgu. Macam mana? Okay. Apa langkah seterusnya? Langkah seterusnya dalam aktiviti membungkus produk terdapat dua perbagai Kak Ida lah. Antaranya yang akan dibuat ialah dengan meletakkan coklat di dalam cawan kertas mm -hmm. atau dengan membungkus menggunakan kerajang emas. Okey saya bagi tunjuk dulu satu cara Irfan. Tunjukkan dulu cikgu. Tunjukkan dulu satu mm -hmm. cara Demo iaitu, iaitu membungkus dengan menggunakan uh, cawan kertas. Mula-mula kita okay. ambil lah cawan kertas. Kita ambil satu kita ambil cawan satu. kertas. Lepas so, tu siap. kita masukkan ke dalam ni mm -hmm. dalam cawan kertas lepastu okay. kita biarkanlah. Kita biarkan dia apa? Uh, Baringlah macam tu okay. dan kita biar aje. Kita just bentuk macam ni je. Oh, biar ah, macam tu sahaja. Ya, je. macam ni okay. je. Kita bentuk macam ni, Yifan. Di atas permukaan yang rata. Kita ikut bentuk daun, ya, je bentuk oh, daun up, tu lah. Ya, bentuk daun tu je. Okey. Uh, dan juga kita selesaikanlah sehingga habis. Ah, oh, okay. ha, sebab coklat ni kita tak boleh biar lama pada suhu bilik. Kenapa? Nanti kalau dia akan cair. Cair. Bila Baik. cair dia tak dapat bentuk internahlah. Betul betul. Okay. Sebelum dia cair kita bungkus. Seks. Ya, yang ni saya serahkan kepada Ifan. Okey, boleh. Saya pula boleh. nak tunjuk satu demo lagi uh -huh. iaitu berkaitan dengan membungkus dengan menggunakan kerajang, kerajang emas. emas. Ni kerajang emas. Kita ambil selai kerajang emas. Dan kita ambil satu coklat, hmm. Ifan, kalau saya te, uh, boleh tunjukkan. Okey, jadi oh, kita balikkan. Ya? ya, saya terbalikkan. Eh. Right. Saya terbalikkan, lepas tu kita... Kita lipat-lipat. Lipat-lipat kan. dia hmm. dengan menggunakan macam kita buat ni lah. Coba kuih. buat kuih. Ya. Sebab kita nak tutup tu, uh, okay. tutup dia punya bahagian bawah tu dekat bahagian bawah lah. Eh, Dan cantik. Lepas tu kita, ni. sebab kepingan mama ni banyak fungsi dia. Kita ha -ha. boleh ratakan. Oh. Dah siap. Dah siap. Hmm. Baik, sekarang ni Ifan diberikan tugas untuk menggunakan yeah. cawan kertas dan cikgu akan menggunakan kerajang emas. Yeah. Jadi jom kita mulakan. Jom kita mulakan okay. aktiviti berbungkus ya Baik, Ifan. Baik, kita ambil satu yeah. cawan kertas, cikgu akan masukkan. Eh seronoklah cikgu aktiviti ni kan sebenarnya. Ya. Yeah. Walaupun uh, mereka tidak mengambil mata pelajaran ni, yang menonton kita sekarang ni boleh buat di rumah kan cikgu? Boleh. Boleh sangat. Boleh. Dan bahan pembungkusan pun boleh senang didapati di pasaran. Betul. Tak ah. tak susah lah cikgu nak dapat. Tak susah. Cuma keluar duit je lah. Keluar duit. <laughs> Dan kalau nak keluarkan duit pun tak ada banyak sangat cikgu kan? Ya. Yeah. Ah, ha, kenapa je nak keluar ni? Tak apa, ha. kita letakkan. Okey. Lepas tu kita bentukkan ikut Daun tadi cikgu yeah, ya yeah. ya untuk ikut daun tadi fan okey dan pastikan jangan biar lama kalau tak nanti dia cair ya yeah. sebab itulah salah satu uh, cara membungkus yang betul uh -huh. yang boleh dilaksanakan um, uh, oleh murid di sekolah ialah dengan menggunakan sarung tangan sarung tangan kenapa okay. pakai sarung tangan Irfan? sebab jari kita ni dia ada uh, apa uh, bentuk uh, pusaran uh, tangan ni. Pusaran tangan. Okay. pusaran jari, jari ni. Jari ni. Ah, ha, Nanti kalau kita tak pakai sarung tangan, okay. uh, akan ada kesan jari pada permukaan coklat. Oh, faham. Tak cantik faham. lah. Tak cantik. Ah, ha, tak cantik. Betul. Jadinya, dari satu, biasa lah, Nak pastikan kebersihan. Kebersihan. Yes, kebersihan perlu diamalkan. Hmm. Sebab itulah kita kena pakai sarung yes, tangan. Yes, betul. Okay. Cikgu dah siap berapa tu? Okey, dah ha. tiga. Okey. Eh, kita siapkan separuh lah, cikgu. Ya, yeah, eh. kita siapkan separuh ha. dulu coklat tersebut dia okay. mesti so, punya ada warna yang pelbagai ada warna emas ada warna putih ha, tak apa itu dapat menarik perhatian apa pelanggan Pelanggan, ialah ha, ha. ha. Yelah, kan semua orang suka benda yang cantik Yeah, kan? dan maklumat tambahan juga ya, kerajang emas ni walaupun dia kerajang emas mm -hmm. uh, terdapat juga kerajang yang dijual di pasaran uh, dengan warna yang pelbagai warna pelbagai ya, contoh ada juga pun. warna hijau warna hmm. biru warna merah Ha, jadinya uh, bolehlah pelbagai murid rahsikan. Bolehlah cuba nanti. Okey. Ha. Baik eh. Ya. Yeah. Kita selesaikan dulu. dulu. Okey. Ya. Yeah. Baik. Kejap eh. Ya. Yeah. dah set apa? Enam dah tu. Ya, okay. saya dah set enam dah. Ha. Bila pakai sarung tangan ni cikgu susah sikitlah kita <laughs> nak nak bawa keluar ni sebenarnya. Tapi tak apa, kita cuba. Kita cuba dulu Dia ya. Kita cuba, kita cuba. Okey. Baik. If I akan masukkan lagi satu. Okey, ikut bentuk coklat yang kita dah siapkan yeah, tadi. Ya, itu tujuan kita membungkus menggunakan okay. bahan pembungkusan yang betul lah. Baik. Ha, kalau okay, I rasa dah cukup ke cikgu? Cukup ni rasanya, tapi saya nak buat lagi satu cukup lah, lagi Ifan. Satu. silakan, silakan. Ha, rasanya nanti Ifan kita akan tunjuk kepada kamera bagaimana yeah. hasilnya. Ya. Hasilnya nanti macam tadilah, Ifan. Sebab kita memang pakai sorang tangan ni agak mencabar juga ni. Okey. Baik. Okay. Okey, uh, sementara Irfan dan cikgu nak orang kata apa bungkuskan coklat ni. Ya, yeah, betul. Apa kata kita berhenti berehat seketika kembali sepanjang dalam diri 3 PM. Jangan ke mana-mana. Okey, sambung-sambung-sambung. KPM. Anda masih bersama kami di saluran Didik TV KPM untuk slot menengah atas cara untuk kita memproses coklat acuan. Jadi cikgu Syaril, untuk segmen kali ini kita pun dah masukkan ke dalam cawan kertas dan juga kerajang emas. Seterusnya apakah langkahnya? Okey, langkahnya kalau kita boleh lihat kita kena sediakan uh, kotak kotak ataupun bekas PVC. Uh -huh. Okey, lepas tu kita buat apa? Kita akan masuk dan susun ke dalam tadi KVT tray tadi. Okey. Okey, jadinya Baik. Ifan pun boleh cuba terus. Masuk Ifan punya ni eh, masukkan ya, ya, ke masukkan dalam. Ya, masukkan terus ke dalam bekas tadi. Uh -huh. Okey, jadinya bolehlah masuk terus. Okey, macam okay, Ifan punya kaitan. ada empat. Ya, ada empat. Ruang. Ya, empat okay. ruang tu kita penuhkan Ifan. Penuhkan semua. Okey, penuhkan semua. Okey. Okay, saya pun akan penuhkan lagi satu kotak. Baik, kita masukkan. Ya, masukkan je. Jadi aspek kekemasan cikgu macam mana kita nak pastikan yang kita letak dalam bekas ni memang cantik rupanya ha okay. nampak dia terkeluar-keluar macam ni ni cikgu tak apa sebab <laughs> dalam uh, okay. membungkus ni terdapat mm -hmm. pelbagai faktor antaranya adalah saiz uh, cawan kertas tersebut okay. kalau boleh diperhatikan cawan uh, saiz uh, cawan kertas ini mungkin terlebih besar sikit jadinya mm -hmm. kita boleh uh, sebelum memproses proses membungkus, murid-murid bolehlah memilih cawan kertas yang sesuai, yang sesuai berdasarkan bentuk, bentuk, bentuk coklat tu. Ya, bentuk coklat tersebut. Okey, Aa... kalau Ifan pun dah masukkan kita tutup situ. Ya, kita tutup. Hah? Kita tutup coklat kita okay. dan coklat kita ni perlulah disimpan di tempat dingin ataupun Uh, Cila lah, peti chila. sejuk. Okay. Uh, Supaya jadi, dia lebih tahan lagi lama. Yeah, macam tu, ya, dan mengekalkan rupa bentuk lah. tak mm -hmm. tersebut. Okey, jadi Alhamdulillah. Terima kasih, Cikgu. Kita dah siap kita punya coklat, Cikgu. Apa lagi perkongsian cikgu untuk segmen kali ini Cikgu. Okey Irfan. Seterusnya, murid-murid setelah membungkus, murid-murid juga perlulah menilai produk yang telah dihasilkan. Oh, lepas siap kena nilai pula. Ya, yeah. okay. Dalam proses penilaian ini, murid-murid kena mengetahui aspek dan kriteria yang perlu dilaksanakan. Mm -hmm. Antara aspeknya Irfan ialah rupa, tekstur okay. dan rasa. Okey, rupa tu sebagai hmm. contoh macam dia Irfan, rupa okay. tu kita tengok luaran. Sila kan? Tengok luaran dulu bentuk dia macam mana hmm. rupa dia kan? Licin berkilat tak macam saya cakap tadi, licin Baik. berkilat. Ah tu aspek rupa. Hmm. Okey, untuk tekstur, tekstur ni Irfan, kata kuncinya adalah gigit, gigit. Murid kena rasa gigit dan bau tahu tekstur coklat ni macam mana. Oh, ah, ah. nampaknya hari ni saya lah murid cikgu. Yeah. Jadi bolehkah saya menggigit coklat tadi? Yeah, untuk uh, aspek dua dua uh, aspek ini, Irfan, okay. aspek tekstur dan rasa. Irfan saya nak Irfan gigit coklat ni mm -hmm. dan secara tak langsung Irfan rasa dan Irfan boleh respon dekat saya okay. sebagai cikgu saya pula yang akan menilai apa yang Uh, Ifan rasa okay, okay. apakah yang tekstur yang Ifan rasa bila gigit tu? Hmm. Ah silakanlah. Okay. Ifan dah tak sabar ni cikgu. Bawa-bawa makan ni saya nak satu. Okey. Baik, Ifan akan mulakan dengan coklat yang cikgu buat dulu eh. Bola separa bulat ni. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ke tidak ni kan? Ha. Bagaimana teksturnya? Ifan akan rasa gigit dulu cikgu eh? Ya, yeah, gigit. Okey, gigit bismillah. Ha. Gigit sikit. Ah. Okey. Bila hmm. gigit tu aspek tekstur bila okay. Irfan mula mengunyah, hmm. itu adalah aspek rasa. Okey. Ah, dua aspek berlaku serentak. Murid laksanakan di sekolah. Baik. Ah, okay. jadinya. Boleh Irfan berikan respon je, Go? Ya. Yeah. Okey, semasa so Irfan memulakan gigitan yang pertama, tak ada coklat ni. Ya. Yeah. Uh, teksturnya keras. Ya. Yeah. Okey, tetapi tidak kenyal. Maksudnya bila kita gigit tu, dia boleh cair dalam mulut. Yes. Dan yang kedua, ada Kacang badan yang dihancurkan. Yeah. So kita dapat rasa tekstur yang sedikit uh, rangup di situ. Yeah. Bila Irfan rasa coklat ini sangat manis dan dia pahit tapi tak terlalu pahit. Maksudnya dekat sini coklat ni stabil rasanya. Fuh. Macam food commentator lah cikgu. Okey. Okay. Boleh Ifan dah rasa ni? Ifan nak rasa lagi satu boleh cikgu? Boleh. Uh, selain uh, sambil nah. Ifan rasa kedua okay, tu okay. saya juga akan menerangkan. Murid-murid di sekolah akan mengisi borang penilaian ni. Hmm. Penilaian deria eh Ifan? Uh, borang penilaian deria ni murid kena isilah. Setelah dia uh, murid rasa, murid gigit tadi dan rasa, murid kena menulis menulis apakah dapatan kriteria yang perlu diisi uh, dalam borang ni dan perlu diserah kepada guru. Jadinya, Ifan bolehlah teruskan. Okey. Merasa. Baik, Ifan akan rasa pula coklat yang kedua tadi separa bulat cikgu dah buat. Yang yeah. Ifan buat tadi iaitu coklat berbentuk daun. Hmm. <coughs> Lagi sekali kita akan cuba rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dengan izin eh. Ya. Yeah. Hmm. Sedaplah cikgu. <laughs> Okey. Um, macam biasa. Ha. Tekstur coklat ni keras. Okey. Okey. Dan juga kita boleh lihat di dalam coklat ni ada kacang badam yang telah dihancurkan. Yes, betul. Jadi rasanya masih stabil, ada pahit, ada manis tetapi tidak terlalu manis ataupun tidak terlalu pahit. Rasanya stabil saja. Hmm. hmm. Jadi selepas Ifan melakukan gigitan tadi, cikgu minta kena masukkan semua maklumat tadi ke dalam borang. Ya, borang penilaian deria Ifai. Hmm. Ha, jadinya baik. borang tu setelah murid isi Ifan murid perlulah menyerahkan kepada guru. Okey, ha. baik. Selepas itu cikgu, bila Ifan dah hantar contohnya Ifan dah hantar okay, cikgu inilah borang penilaian tadi, ya. apa yang akan berlaku seterusnya? Okey, proses seterusnya adalah saya sebagai guru saya akan menilailah dan akan menyemak, mm -hmm. menyemak jawapan dalam borang penilaian tersebut dan saya akan menentukan bahawa murid tu uh, dapat memenuhi kriteria yang seperti yang saya inginkan. Baik. seperti dalam buku teks ataupun uh, modul pentaksiran kerja khusus, Ifan. Mm -hmm. Jadinya sebagai seorang murid, kita kena pastikan setiap langkah dalam proses melakukan coklat acuan tadi kena betul lah Cikgu eh. Ya, yeah, mesti. Misalnya, betul. Cikgu, ada proses yang salah dilakukan oleh murid-murid. Dan dalam penilaian Cikgu tu bagaimana Cikgu akan memberikan komen dan sebagainya? Okey, penilaian saya mm -hmm. Irfan sepanjang amali bermula daripada ...pemulaan tadi Ifan daripada kita mula-mula tadi daripada pengenalan bahan mentah okay. daripada penyediaan alatan daripada kita menimbang bahan mentah memproses tu Ifan saya sebagai guru saya akan menilai satu persatu satu persatu, satu persatu. So, semua persatu. aspek akan dikira langkah demi langkah mm -hmm. okey setelah saya menilaikan langkah demi langkah melihat mark murid buat bagaimana murid buat dan saya akan memberi markahlah di situ Setelah murid memberi memproses sehingga selesai, murid juga tadi membungkus baik. pun saya nilai juga. Sampailah macam Ifan tadi buat, sampai rasa sampai rasalah saya akan nilai. menilai murid tersebut hmm, sampai Ifan dah gigit tu baru cikgu habis. <laughs> Okey, dah selesai penilaian. Baik cikgu, nak tahu juga bagaimana untuk kita menyimpan coklat acuan kita dengan baik. Di manakah? Yeah. Kalau menyimpan uh, produk coklat acuan ini, Irfan, ya, yang sebaik-baiknya adalah coklat ini boleh disimpankan dalam inkubator ataupun chiller lah, Baik. okay supaya uh, dia dapat meng, uh, dapat Dahan mengekalkan apa. rupa bentuk coklat tersebut dan dapat memastikan coklat ini dalam keadaan yang segar lah, okay dan pastikan suhu penyimpanan dia betul sew penyimpanannya betul dan juga coklat acuan ni uh, dapat distabilkanlah supaya jangka hayat dia lebih tahan lama. Okey dan untuk makluman coklat ni uh, jangan disimpan dalam peti sejuk beku. Jangan. Kenapa cikgu? Okey, kerana apabila simpan dalam peti sejuk beku, dia akan memberi dia dapat mengeraskan dengan cepat Irfan. Mm -hmm. Tapi, tapi rasa dia terlalu keras je. Ya, dia akan memberikan satu uh, apa tu? eh uh, ais okay. dia ha. akan membentuk ais, ais pada permukaan coklat ah. kita tak mahu permukaan ais tu pada coklat jadinya Betul. kita nak dia dalam keadaan peti sejuk, Peti sejuk, tidak yeah. terlalu panas dan tidak terlalu sejuk. Yeah. Sesuai sahaja untuk yeah. tahan lama. Terima ha. kasih Sheikhku atas perkongsian pada hari ini dan jom kita dapatkan sedikit rumusan, silakan. Okey, rumusan yang saya boleh buat Ifan, kalau lah saya perhatikan Ifan buat daripada mula sampai habis tadi, saya boleh bagi cemelanglah. Cemelang Sheikhku. Ah, lah. Cemelang, ha, Cikgu. Cemelang cemelang itu lah. penilaian kepada saya lah. Bukan ya, tak murid. Ya, bukan tak serah murid. Jadinya kalau ikutkan berdasarkan uh, saya punya rumusan mm -hmm. murid memang kena memahami daripada permulaan coklat acuan daripada bahan mentah alatan baik memproses membungkus menilai dan Kebersihan, Ifat. Kebersihan. Ini yang juga murid kena faham. Bila dah buat, mesti bersih. Betul. Ha, itu Kalau sahaja. lepas kita buat, jangan tinggal bersihkan dulu sebab aspek ke kebersihan kena jaga juga. Ya, juga Okey, terima kasih lagi sekali, Encik dan Bagaimana untuk rakan-rakan saya di rumah nak dapatkan latihan pengukuhan? Okay. Di mana, Cikgu? Di portal Delima. Di portal Delima. Lima. Baik. Terima kasih. Dan terima kasih lagi sekali kepada Cikgu Syahril. Tentunya kepada Cikgu Ros juga kerana bersama kami untuk episod hari ini. Diharapkan ilmu yang telah diberikan dapat memberi manfaat kepada semua yang menonton cara untuk kita melakukan coklat acuan. InsyaAllah. Kita jumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.